Salam sejahtera kepada semua, saya Cikgu Yeni. Hari ini saya akan berkongsi dengan rakan-rakan mengenai dua website yang boleh membantu rakan-rakan membina kata laluan secara percuma. Sekiranya rakan-rakan hanya ingin pihak-pihak tertentu sahaja yang boleh akses laman web yang dipilih. Di sesi perkongsian ini, saya akan menggunakan laman Google Sites dan juga Data Studio untuk memberi penerangan. Walau bagaimanapun, rakan-rakan boleh membina kata laluan untuk laman-laman web yang lain. Di sini, button di Google Site ini akan dipautkan ke dashboard yang mengandungi bahan PDP yang hanya akan dikongsikan kepada para guru sahaja. Jadi, rakan-rakan tidak boleh hanya mengambil URL di dashboard untuk copy dan paste dan kemudian butang di G-Site ini dipautkan ke URL link tersebut. Sekarang, website pertama yang ingin saya perkenalkan ialah TeamFi. Mari kita ke tab yang baru. Kemudian, type di Omnibox TeamFi, thinfi.com. Kemudian, tekan butang Enter. Dan ini adalah paparan TeamFi. Di ruangan URL, rakan-rakan boleh masukkan link ke laman sesawang yang ingin dilindungi. Tadi, laman sesawang yang ingin dilindungi ialah dashboard ini. Jadi, saya perlu pergi ke dashboard dan copy link sharing tersebut dan kemudian pergi ke laman TeamFi untuk tampalkan URL link dashboard. Terusnya, masukkan password pilihan masing-masing. Untuk soalan I am not a robot, klik pada checkbox. Apabila keluar soalan, rakan-rakan hanya perlu jawab soalannya dengan hanya memilih image-image yang dikehendaki. Setelah selesai menjawab, klik pada Verify. Selepas itu, rakan-rakan boleh klik pada Shorten URL. Sejurus kemudian, TeamFi akan menjana satu URL di mana rakan-rakan boleh menggunakannya untuk melindungi laman sesawang yang dikehendaki. Maksudnya, URL ini akan digunakan untuk menggantikan URL bagi laman yang hendak dilindungi. Oleh itu, kita perlu copy link ini. Dan untuk perkongsian ini, saya akan tampalkan link ini ke dalam butang di G-Site. Jadi, saya akan klik pada butang biru tersebut dan pergi ke Edit button. Kemudian, tampalkan URL ke dalam link. Setelah itu, klik pada Update. Sebelum semak sama ada kata laluan telah berjaya dibina ataupun tidak, kita perlu publish Google Site ini terlebih dahulu. Jadi, pergi pada Publish, klik dan sekali lagi klik pada Publish. Sekarang, pergi ke ikon Copy Publish Site link yang berada di atas untuk dapatkan link Google Site ini. Klik pada Copy Link. Kini, bolehlah semak sama ada kata laluan untuk akses laman web dashboard telah berjaya dibina ataupun tidak. Untuk berbuat demikian, kita akan ke akaun yang berlainan untuk semak dan tampal link Google Site ke dalam Omnibox. Mari kita semak bersama. Jika klik pada butang biru untuk ke bahan PDP, apakah yang akan berlaku? Ia akan membawa kita ke laman TeamFi di mana kata laluan yang betul perlu dimasukkan supaya pengguna dapat mengakses bahan PDP di dashboard. Di sini saya akan memasukkan kata laluan yang betul, jadi kita akan dapat ke laman dashboard. Klik pada Submit dan lihat kita telah ke dashboard yang ingin dilindungi tadi. Mari kita balik ke Google Site dan cuba masukkan kata laluan yang salah. Apakah yang akan berlaku? Lihat, jika kata laluan yang salah dimasukkan, kita tidak akan dapat pergi ke dashboard ataupun laman sesawang yang dilindungi. Okey, sekarang kita akan beralih ke website yang kedua di mana ia juga mempunyai fungsi yang sama dan ia adalah percuma serta tidak perlukan sign in. Website yang kedua ialah Hide Links. Jadi kita perlu ke tab yang baru dan typekan di Omnibox hidelinks.com. Tekan Enter di keyboard dan ia akan membawa kita ke laman Hide Links. Sama seperti TeamFi, kita perlu dapatkan URL laman sesawang yang perlu dilindungi.
Jadi di sini saya akan pergi ke dashboard tadi dan copy link tersebut. Dan balik ke hide links untuk tampakkan URL di type in the URL to convert. Selepas itu bolehlah masukkan kata laluan pilihan masing-masing. Di hide links, kita perlu ulangi kata laluan yang ditypekan tadi. Selepas itu, bolehlah kita klik pada shorten link. Kemudian, hide links akan menjana satu link dan link inilah yang akan digunakan untuk menggantikan link laman yang hendak dilindungi. Copy link ini dan dalam perkongsian ini, saya akan tampalkan link ini ke dalam Google Site. Sebenarnya ia bergantung kepada kreativiti rakan-rakan. Mungkin rakan-rakan hendak lindungi sesuatu laman yang dipautkan di Google Slide ataupun Google Docs juga boleh dilakukan. Okey, sama seperti tadi, klik pada butang biru dan pergi ke Edit Button, kemudian tukarkan link tersebut. Sekarang kita akan gunakan link yang telah dijanakan oleh Hide Links. Kemudian klik Update. Selepas itu jangan lupa ke Publish. Klik padanya, kemudian klik publish sekali lagi. Setelah publish, bolehlah kita ke ikon copy publish the link untuk dapatkan link laman Google Site ini. Klik pada butang copy link. Sekarang kita perlu ke akaun yang lain untuk semak sama ada kata laluan yang telah dibina menggunakan hide links telah berjaya dibina ataupun tidak. Jadi, pergi ke Omnibox dan tampalkan link Google Site tersebut. Mari kita lihat jika saya tekan pada butang biru untuk mendapatkan bahan PDP, apakah yang akan berlaku? Ya, kita akan dibawa ke laman Hide Links. Di sini, pengguna perlu memasukkan kata laluan yang betul. Sekiranya kata laluan yang dimasukkan adalah salah, maka pengguna tidak akan dapat mengakses bahagian laman web yang dilindungi. Oleh itu, pengguna yang ingin mengakses bahan laman web yang dilindungi perlu mendapatkan kata laluan yang betul. Sekarang saya akan masukkan kata laluan yang betul dan kita lihat apa yang akan terjadi. Okey, di sini pengguna yang masukkan kata laluan yang betul boleh mengakses bahan PDP daripada laman web yang dilindungi ini. Saya berharap perkongsian saya ini dapat membantu rakan-rakan meringankan kerja dan juga memudahkan urusan. Sekian sahaja perkongsian hari ini. Jumpa lagi di sesi akan datang. Jangan lupa subscribe, like dan tekan bunyi loceng supaya tidak ketinggalan mengikuti perkongsian saya. Terima kasih di atas sokongan anda.